Coy, kita tinggal lagi pancing kita malam-malam sudah nih. Undo eh. Kita jalan, tengok pancing situ. Nampak kah? Oi. Ya nampak itu. Eh, itu ada kena buat tuh, kamu simpan. Ambil itu. Awalnya pandang-pandangan. Mari kita tengok-tengokan. Kita punya pancingan. Adakah sulungan? Ataupun tiada? Mari kita tengok saja. Dan kita ambillah. Seren tempat. Yo, ini anak badus sial. Dia pergi di sini banyak anak badus. Anjay. Mana tuh? Nah, ini sudah. Sini ke tuh? Ya. Ini. Di situ betapuk. Ada. Kecup. Kok sini di dalam oh? Enggak di lubang nih. Nah, cil. Ada, Cok. Iya, besar. Ada badus besar. Sini, Cok. Ada ikan gabusnya. Dapat, Cok. Sini dong. Nah, sudah. Ada. Ada. Iyo, Cok. Ini itu. Ada wo. Medus. Berkeras sudah. Keras sudah dia. Ada sudah. Keras dia. Ini motor. Ini motor dia. Ini motor. Ada dua. Kalau mau kapan ini memburu terus nanti. Dapat cewek. Terus. Jalan. Yang satu lagi. Enggak ada. Ya. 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 Ya.